bab yang ke-83 hadis yang ke-1366 bab yang kita baca ni babu Mayuk rahu min as munafiqin wal istighfari lil musyrikin bab pada menjelaskan berkenaan dengan perkara yang dimakrukan daripada menunaikan solat kepada orang munafik dan juga beristighfar untuk orang-orang musyrik ha ni tajuk yang dibawa oleh al-imam al-bukhari ya? uh, tajuk ni nak menjelaskan berkenaan dengan uh, apabila orang munafik mati kita nak menunaikan solat jenazah kepada orang munafik jadi persoalan yang berbangkit boleh ke tidak tu tajuk yang kita nak bincanglah pada malam ni dan uh, bukan sekadar itu ada satu lagi adalah kita beristighfar kepada orang musyrik kepada orang kafir ni kalau kita doakan keampunan dosa untuk dia ni boleh ke tidak kalau kita tengok dalam komen al-imam al-bukhari ni imam bukhari sebut rawahu ibnu umar radhiyallahu anhuma anil nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan tajuk larangan daripada kita menunaikan solat kepada orang munafik dan beristighfar kepada orang musyrik ini perkara ini pernah diriwayatkan oleh oleh Abdullah bin Umar anak pada sanuma ada meriwayatkan hadis itu yang mana Abdullah bin Umar kata dia ni ambil benda ni daripada nabi sallallahu ha, alaihi wasallam tu asal jelah kalau kita tengok dalam uh, soal Bukhari eh, kalau kita semak-semak Sebab ilmu Bukhari ni dia sebut, dia kata cerita ni diambil daripada sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Omar Sedangkan hadis yang kita nak baca ni, hadis yang ke-1366 ni dia bukan datang daripada Sina Omar tetapi daripada Omar bin Al-Qattab Radha Yang ambil daripada Serena Omar itu adalah Abdullah bin Abbas, kuku Nabi SAW lah Tapi bila kita semak-semak, kita -semak, dapati memang Imam Bukhari ada bawa juga eh, hadis yang menjelaskan berkenaan dengan kita tak boleh uh, menunaikan solat kepada orang munafik dan kita tak boleh mendoakan keampunan dosa kepada orang musyrik itu. Abdullah bin Omar radhiyallahu anhu riwayatkan itu yang Imam Bukhari keluarkan dalam kitab dia. Iaitu ada satu, dua, tiga, tiga tempat dalam kitab Sahih Bukhari. Yang pertama ni dalam hadis yang ke-1269. Yang kedua ni dalam hadis yang ke-4670 dan 4672. Uh, itu hadis lah. Berkenaan dengan larangan kita menunaikan solat kepada orang munafik dan juga kita istighfar minta keampunan dosa kepada orang musyrik yang dah mati. Dan kalau kita tengok, rupanya -op -op Imam Muslim juga ada bawakan riwayat itu di dalam dua tempat Iaitu dalam uh, hadis yang ke-2400 dengan 2774 ha, Itu disebutlah Dan uh, Imam An-Nasai sebut di satu tempat, iaitu 1900 Dan juga Imam Ibn Majah pun satu tempat Iaitu pada hadis yang ke-1523 eh. Kita tengok dalam hadis yang ke-1366 Imam Al-Bukhari kata hadis ni hadis Yahya bin Bukir Dia ambil hadis ni daripada guru yang bernama Yahya bin Bukir eh. Yahya bin Bukir ni Uh, dia ambil hadis ni daripada guru yang bernama Alis. Eh, Yahya bin Bukir ni adalah ulama yang berasal daripada Syam, Syria tetapi dia telah menetap tinggal dekat Mesir dan meninggal di Mesir lah. Di Mesir tu dia ambil hadis, dia belajar hadis daripada seorang guru daripada Mesir namanya Alis. Alis bin Sa'ad eh. Salah seorang ulama uh, hadis dan juga ulama fiqh terkenal di Mesir dan satu zaman dengan al Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Imam Alis ni kata dia ambil hadis daripada Uqail um eh. Uqail um Uqail bin Khalid bin Aqil al-Aili. Eh, dia ambil daripada Uqail. Um Uqail um ni pula dia ambil hadis daripada Ibn Syihab. Dan Ibnu Syihab Az-Zuhri dan Ibnu Syihab Az-Zuhri pula dia ambil hadis daripada Ubaidillah bin Abdullah dan Ubaidillah bin Abdullah Ubaidillah bin Abdullah bin Atbah bin Mas'ud cucu saudara kepada Allah bin Mas'ud kan sebab Allah bin Mas'ud ni dia ada seorang adik dia nama Atbah jadi cucu saudara kepada Allah bin Mas'ud ni pula dia ambil hadis daripada sahabat Nabi yang bernama Allah bin Abbas radhiyallahu anhu sahabat Nabi terkenal dia semasa uh, Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam berada di Madinah uh, dia masih budak lagi dia masuk dia masuk dia pergi ke Madinah tu tahun yang ke-8 Hijriah eh? dia masuk ke Madinah lah dan dia antara sahabat Nabi muda eh dan Allah bin Abbas ni pula dia ambil hadis daripada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ha ni cerita daripada Sina Umarlah. Kanahu qala kata Sina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sina Umar kata dia kata lamama mata Abdullah bin Ubay bin Salul kata dia. Apabila Abdullah bin Ubay bin Salul ni meninggal dunia kan kita tahu ada se seorang orang munafik pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Abdullah bin Ubay bin Salul. Eh, Abdullah bin Ubay bin Salul ni Salul tu bukan nama lelaki eh Salul nama perempuan. Uh, Abdullah bin Ubay uh, bin Salul. Salul tu mak kepada Ubay kan. Jadi maksudnya nenek kepada Abdullah tu namanya Salul lah. Dan Abdullah bin Ubay bin Salul ni bapa munafik eh, di Madinah. Dan uh, dia ni uh, masuk Islam ni selepas daripada perang Badar dia masuk Islam. Tapi dia masuk Islam ni bukan dengan kejujuran, sebaliknya dengan sifat kemunafikan. Eh, Abdullah bin Ubay bin Salul. Cerita dia dia meninggal lah. Cerita kat sini ni adalah ketika mana dia meninggal. Diceritakan oleh Sayyidina Umar. Sayyidina Umar cerita semasa Abdullah bin Ubay bin Salul ni dia meninggal dunia. Doa du yang Rasulullah SAW alaihi wasallam Rasulullah SAW dijemput untuk menunaikan solat jenazah ke atasnya. Uh, Nabi Salam ni diminta uh, untuk uh, datang tolonglah menunaikan solat jenazah kepada dia lah. Kalau kita tengok dalam riwayat Abdullah bin Umar di dalam syawahid, yang jemput tu adalah anak dia sendiri lah. Anak kepada Abdullah bin Ubay bin Salul. Namanya Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul. Eh, anak dia datanglah berjumpa dengan Nabi SAW. Di mana anak dia datang berjumpa dengan Nabi dan dia minta supaya Nabi SAW bagi baju Nabi SAW untuk dikapankan kepada bapa dia. Dan lepas tu dia minta pula ditunaikan solat untuk bapa dia dan istighfarkan untuk bapa dia. Uh, Nabi SAW ni uh, bagi, Nabi SAW pun bagi uh, baju Nabi SAW tu kepada Uh, Abdullah bin Ubay bin Salul. Ini eh, kalau kita ingat dalam perbincangan kita beberapa perbahasan kita daripada Soal Bukhari sebelum ni, kita ada sebut eh, cerita tentang Abdullah bin Ubay bin Salul ni dekat-dekat uh, dengan kematian tu seminggu Nabi Sallam ni datang kepada ziarah dia yang dia sedang sakit yang hampir dengan kematian. Jadi masa Nabi Sallam ziarah tu, Nabi Sallam ni ada disebutlah oleh Abdullah bin Ubay bin Salul dia minta supaya uh, jenazah dia tu uh, Dikapankan dikafankan dengan kain Nabi Sallallahu eh, Alaihi Wasallam. dia minta Lepas tu dia minta supaya Nabi SAW tu menjadi imam solat jenazah untuk dia. Tu antara, antara permintaan dia lah. Nabi Sallam pada ketika itu tak kata ya tak kata tidak Nabi diam je dia. tetapi bila dia dah meninggal anak dia datang jumpa dengan Nabi Sallam minta Nabi tunaikan Nabi tunaikan permintaan anak tadilah dan Nabi Sallam ni pergi dekat kubur Abdullah bin Ubay bin Salul yang ketika itu kubur belum dikambus lagi mayat dah ada kat dalam Nabi SAW tengok mayat tu Nabi SAW minta supaya mayat Abdullah bin Ubay tu dikeluarkan daripada kubur eh, masa tu belum kamus lagi ya. Eh. jadi keluarkan mayat lepas tu mayat tu diletak di atas peha Nabi SAW lepas tu Nabi SAW ada tiup kepada jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul dan Nabi ambil jubah Nabi SAW Nabi balut pada mayat Abdullah bin Ubay bin Salul eh, tu bapa munafik pada zaman Nabi SAW tetapi masa dekat dengan kematian masih ingat lagi eh, tentang, tentang Nabi SAW dia minta supaya uh, Nabi SAW ni uh, menunaikan solat memberikan pakaian Nabi SAW pada dia harapan dia dia tidak diazab lah itu harapan dia sebenarnya Uh, tapi walaupun itu permintaan dia daripada Nabi, Nabi tunaikan. Eh, uh, hakikat sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala dia sebut sendiri dalam Al-Quran berkenaan dengan Abdullah bin Ubay bin Salul, dia kata Allah Taala kata la tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulih. Jangan kamu semayang atas jenazah orang munafik itu sampai bila-bila wala taqum ala qabrihi. Bila dikubur kubur dia pun tak boleh. Itu adalah cerita dalam hadis tadi. Uh, tapi per pada peringkat awalnya Nabi Sallam menunaikan juga selepas daripada menunaikan solat itu turun Al-Quran dan Nabi Sallallahu eh. Alaihi Wasallam. Cuba kita tengok dalam riwayat Jabir bin Abdullah. Tadi dalam riwayat Abdullah bin Umar, eh, kita tengok dalam riwayat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ah uh, ketua munafik iaitu Abdullah bin Ubay ni dia mati kan dan disebut dalam matan hadis tu dikata ketua munafik di Madinah ketua munafik di Madinah eh Abdullah bin Ubay bin Salul ni boleh dikatakan sebagai ketua munafik di Madinah dia ni bagi wasiat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya jenazah dia disolatkan jenazahnya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan jenazah dia dikafankan dengan baju Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bagi uh, qobis Nabi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pun uh, menunaikan solat jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul dan ekoran daripada itu Allah taala turun ayat yang ke-84 surah At-Taubah ha tu kalau kita tengok dalam riwayat Jabir bin Abdullah. Eh. Kalau kita tengok dalam cerita Omar bin Al-Khattab bila menceritakan hadis ni, Omar bin Al-Khattab cerita Abu bin Ubay bin Salul ni apabila dia telah meninggal dunia, anak dia Nabi Wasallam ni dipanggil, uh, diminta supaya hadir untuk menunaikan solat yang Abdullah bin Omar bagi tahu orang yang menjemput Nabi itu adalah anak kepada Abdullah bin Ubay sendiri lah, menjemput Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falamma qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tabtu ilaihi. Kata Sina Umar, ketika Rasulullah SAW berdiri untuk menunaikan solat. Nabi SAW ni berdiri dah depan mayat untuk menunaikan solat. Aku segera mendekati Nabi SAW. Bata betul ilaihi. Aku dekat kepada Nabi SAW. Ha, jadi Sina Umar ni, bila dia tengok Nabi SAW mahu menunaikan solat jenazah. Alhamdulillah bin Ubay bin Salul. Umar ni cepat-cepat pergi dekat, dekat Nabi SAW. Kalau kita tengok dalam riwayat Imam Ahmad dan Imam Tirmizi, dia guna lafaz. Falamma waqafa alaihi yuridu as-salat tertahawal hatta fi sadri. Kalau kita tengok dalam riwayat Tirmizi dan Ahmad ni, Uh, ha, Sayyidina Umar, dia kata, dia kata ketika mana Rasulullah SAW berdiri dekat kubur tu dengan tujuan nak menunaikan solat aku cepat-cepat duduk berhadapan dengan Nabi Alaihi Wasallam. cepat-cepat lari duduk depan lah menghadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kan dilarang lah dan kalau kita tengok dalam riwayat yang dikemukakan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim, Tirmizi, Nasai, Ibn Majah dan Ahmad dalam syawahid Abdullah bin Omar Uh, dia diguna kat sini dikata Nabi Sallam tidak terus menunaikan solat tetapi meminta izin terlebih dahulu daripada anaknya terlebih dahulu. Dan Nabi Sallam ni apabila anak diminta supaya datang untuk menunaikan solat jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul, Nabi Sallam datang tapi Nabi Sallam ni tak terus angkat takbir. Sebaliknya Nabi Sallam ni tanya dulu kepada anak ni Abdullah bin Abdullah bin Ubay bin Salul. Anak kepada Abdullah bin lah, nama Abdullah juga kan. Uh, dia tanya minta izin lah aku nak menunaikan solat ni. Uh, jadi bila uh, minta izin tu apabila Nabi Sallam diizinkan apabila Abdullah anak kepada Abdullah bin Ubay bin Salul ni izinkan Nabi Sallam menunaikan solat uh, Sayyidina Umar ni datang dengan segera dia tarik dia tarik Nabi Sallam dia pegang Nabi Sallam dan dia berkata alai nahaka antusalli ala almunafikin uh, ni kata Sayyidina Umar kepada Nabi Sallam kata Sayyidina Umar bukankah Allah Taala telah melarang melarang kamu daripada menunaikan solat kepada orang munafik dan Umar ni cukup tak puas hatilah rupanya kepada Abu bin Ubay bin Salul padahal dengan jahat dia yang jahat sangat mamat ni ya Fakultu ya rasulullah atusalli ala ibni ubay satu riwayat yang dikemukakan oleh anak kepada Sayyidina Umar iaitu Abdullah bin Umar Uh, Sina Umar ni yang didengar oleh Abdullah bin Umar tu Sanamah ni cakap dekat Nabi Sallallahu nahaka antu salli ala munafikin. Kalau kita tengok dalam riwayat yang dia kemukakan Abdullah bin Abbas ni pula, Sanamah kata ya Rasulullah atussalli ala ibni Ubay. Ya Rasulullah takkanlah kamu nak menunaikan solat kepada Abdullah bin Ubay bin Salul. Ah ha, tu dia dia punya soalan dia tu kan bentuk soalan yang ditanya oleh uh, Umamah kepada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Okey waqad qala yauma kadza wa kadza qa kadza wa kadza uaddilu alaihi qawluh. Jadi Sayyidina Umar ni pula kata, Sayyidina Umar ni disebut satu persatu apa yang telah diungkapkan oleh Abdullah bin Ubay bin Salul sebelum ni. Semasa hayat hidup ni apa yang dia tak kata kepada Nabi Wasallam yang tu diulang sebut oleh Sayyidina Umar di hadapan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Disebutlah ingat balik ni, dia ni kata begini, dia ni kata begini, dia kata begini. Eh masa tu mayat ada ke depan, mayat ada ke depan. Fatabas sama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wa qala akhir anni ya Umar. Eh, Nabi Sallam ni tersenyum. Eh, bila Umar ni dia depan mayat uh, Abdullah bin Ubay bin Salul dan eh, bapa munafik yang banyak melakukan perkhianatan kepada Islam, yang banyak melakukan perkhianatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kan tiba-tiba uh, lepas tu dia ungkit balik dia ingat balik kepada nabi dia uh, ungkit balik cerita cerita lama apa yang telah dilakukan oleh Allah bin Ubay bin Salul kepada nabi kepada Islam tu jadi nabi sallam ni senyum kata basama rasulullah nabi ni tersenyum waqala dan nabi kata akhir anni ya umar berundur daripada aku wahai umar bin al-khattab radhiyallahu lawan kan eh, lagi jauh sikit dia pergi jauh eh jangan duduk lah kalau bahasa kita cakap mudah nah ni lagi jauh dia jangan duduk sini jangan duduk sini gitu ni nabi sallam bagi tahu kepada serina umar bin al-khattab radhiyallahu anhu falamma akhtartu alayhi Kan? Apabila aku terus mendesak ada sanoma, aku desak Nabi, aku desak desak sebut banyak-banyak, sebut-sebut banyak kali lah. Akthar tu, aku perbanyakkan. Ini banyak yang menyebut ungkit balik kejahatan yang dilakukan itu kan. Membuat sebut qala inni khujirtu faqtartu. Nabi sallam pun bagi tahu kepada sanoma, kan? Nabi kata kepada sanoma, sesungguhnya aku ni telah diberi pilihan. Faqtar tu maka aku pun pilih lah. Lau a'lamu anni ala sab'ina yukfar lahu la zittu alihah. bagi tahu Allah Ta'ala dah bagi pilihan kepada aku sama ada uh, untuk istighfar ataupun tidak istighfar. Dan Allah Ta'ala sebut pula kalau istighfar 70 kali pun Allah Ta'ala ta ampun maka aku memilih untuk beristighfar lebih 70 kali. And, supaya Allah Ta'ala ampun dosa Abdullah bin Ubay bin Salul. Eh, kata Rasulullah kepada Serina Umar bin Al-Khattab r.a. Uh, kata perawi fasallah alaihi Rasulullah Alaihi Wasallam sarafah. Eh, okay. jadi Nabi SAW pun menikah solat lah. Nabi bila dah cakap macam tu Umar nak kata macam mana. dan Nabi SAW pun angkat takbir. Umar ni ketepi tidak menekan solat jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul. Nabi SAW tu sendiri menikah solat kepada jenazah Abdullah bin Ubay bin Salul tuma salafa selesai daripada solat nabi pun berani pergi falamma yamqusu illa jafiran tidak lama selepas itu kan eh, tidak lama selepas itu hatta nazalatil ayatani minal baraah uh, turunlah dua ayat daripada surah al baraah ini surah taubah Allah Taala pun turun ayat surah yang kesembilan ayat yang ke-84 surah yang ke-9 iaitu surah taubah. Ayat tu berbunyi latusalliu ala ahli minhum mataabada. Allah Taala kata janganlah kamu sembahyang atas seseorang di kalangan orang-orang munafik itu yang telah mati abadan sampai bila-bila. Tak boleh. Dan eh, Quran kata janganlah menunaikan sembahyang kepada orang munafik yang dah mati itu sampai bila-bila. Abadan. Tak boleh. Tak boleh. Eh. Apa kata Allah Subhanahu Wa Taala dalam ayat yang ke-84 surah yang ke-9 iaitu surah at-taubah. Qala fa'ajibtu ba'du min jur'ati ala Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam yawma'izin wallahu wa rasuluhu aalam. Kata Sina Omar, dia kata aku sebenarnya aku rasa pelik juga sebenarnya. Sebab Uh, aku ada keberanian pada hari itu terhadap Nabi SAW. Ada keberanian nak kata depan Nabi SAW. Kan? Uh, Sina Umar ni dia nak menegur Nabi SAW ni bukan serang. Tapi hari itu Sina Umar ni boleh sound Nabi SAW. Dia boleh sebut pada Nabi SAW. Ni ingat balik kejahatan Abdullah bin Ubay bin Salul yang telah lakukan pada kita. Biam, biam, macam itulah. Dia sebut dan Umar kata sebenarnya aku pun ajib. Aku rasa hairan. Aku rasa pelik. Aku ada keberanian itu pada hari itu. Eh? tu kata uh, Sina Umar bin Al-Khattab pada lawan. Hadis ni adalah hadis sahih eh, riwayat Imam Bukhari. Dan sebenarnya kalau kita tengok, uh, bukan semata-mata Imam Bukhari dia hadis ni, ada beberapa orang imam-imam hadis turut sama meriwayatkan hadis ni. ya. Eh. Uh, kalau kita tengok daripada sudut mutaba'ah, Ibn Abbas hadis ni diriwayatkan oleh Imam Bukhari di dua tempat iaitu pada hadis yang ke-1366 dengan hadis yang ke-4671 dan juga diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam hadis yang ke-95 dan Imam Tirmizi dalam hadis yang ke-3097 dan Imam An-Nasai dalam hadis yang ke-1966. Maksudnya ada satu, dua, tiga, empat. Empat buah kitab. Empat buah kitab dalam uh, lima tempat. Nah, sebab dalam Bukhari ada dua tempat. Eh. Ini ada syawahin dan bukan semata-mata ibnu uh, Ibn Abbas sahaja riwayatkan hadis ni. Di sana ada dua orang lagi sahabat yang turut sama meriwayatkan hadis ni iaitu Abdullah bin Omar dan satu lagi adalah Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Cuma ni dalam jalur Jabir bin Abdullah ni dhaif. Dan eh, dalam jalur Jabir bin Abdullah ni dhaif kerana ada perawi yang bernama Mujalid dia dhaif. Tapi dalam jalur yang lain iaitu jalur Abdullah bin Omar dan jalur Abdullah bin Abbas kedua-duanya adalah sahih. Eh. Jadi, dasarnya dia ni sahihlah. Hanya jalur Ibnu uh, apa hanya jalur Jabir bin Abdullah saja bermasalah. Yang ni semoki okay, eh. Di sudut uh, fiqhul hadis eh. Yang pertamanya solat doa dan solat jenazah orang kafir. Eh sebenarnya kita tidak boleh menunaikan solat jenazah kepada orang kafir. Tak boleh lah. Tegah daripada menunaikan solat kepada mayat orang kafir. Tak boleh. Bukan sekadar kita tak boleh menunaikan solat mendoakan dan juga memohon keampunan daripada Allah supaya Allah telah ampun dosanya. Tak boleh. Eh itu memang dilarang dan ia berasaskan kepada ayat Quran uh, ayat yang ke-84 surah At-Taubah surah yang ke-9. Yang ini disebut oleh Al-Imam Al-Qastalani dalam kitab Dirsyadus Seri eh um, Umdatul Qari Badruldin Al-Aini dia bagi alasan. Alasan dia kata yang pertamanya ayat Quran ni. Yang keduanya adalah merujuk kepada amalan itulah sia-sia. Kita doa keampunan dosa untuk orang kafir ni tak ada faedah. Jadi memang tak ada faedah. Kan dia ada faedah ni ada jika kita mendoakan kepada orang Islam. Tapi kalau doakan kepada orang kafir memang tidak memberi apa-apa faedah. Jadi sia-sialah amalan tu. itu kata Imam Badruddin dan alainilah dalam kitab dia Umdutul. Solat jenazah kepada orang munafik. Tadi menunaikan solat dan juga doa kepada orang kafir. Tak bolehlah. Orang munafik pula mana Orang munafik, eh. Ah okey. Kat sini ni kita tengok dalam kupasan yang dikemukakan oleh beberapa orang-orang imam-imam hadislah dan nukil kat sini Imam Badruddin ra ini jadi sebut dia kata dia klasifikasikan tajuk menunaikan solat kepada orang munafik ni kepada beberapa tajuk. Yang pertama dia kata seseorang yang tidak diketahui atau tidak jelas status kemunafikannya maka tidak dilarang dari menunaikan solat jenazahnya. Kan ada orang tu kita tak tahu dia munafik ke tidak. Kita je doa rasa munafik kot, munafik munafik kot, tu tak pakai, confirm munafik. Jadi sekarang ni tak tahu kita tak tahu tak jelas. Jadi bila tak jelas tak tahu ni makanya kita uh, menunaikan solat kepada orang itu yang tu dibolehkan. Itu tidak dilarang. Ya. Sebab tak jelas kita tak tahu eh right? uh, satu benda kita jangan mudah menuduh orang sebagai munafik kan pada zaman nabi salam nabi ni dapat wahyu dan Allah taala bagi tahu kepada nabi salam amr bin ubay bin Salim ni munafik ah uh, tu jelas itu eh, jelas kalau tak jelas ni kan ah uh, tidak dilaranglah untuk kita menengkan solat eh uh, kalau sekadar orang cakap dia tu munafik tu dia tu munafik orang cakap mana dia tahu kan uh, sebab dia tak dapat wahyu daripada Allah subhanahu taala okey nabi sallallahu alaihi wasallam hanya dilarang oleh Allah daripada menunaikan solat 17 orang munafik yang telah diberitahu namanya namanya kepada Huzaifah bin al yaman eh kita kena ingat dalam kalangan uh, sahabat Nabi ni ada seorang ni Nabi Sallam telah tugaskan dia sebagai menjaga senarai nama orang-orang munafik nama sahabat Nabi tu adalah Huzaifah bin al yaman kerja dia lah dia tahu senarai jadi dalam kalangan orang munafik di Madinah pada zaman Nabi ni ada 17 orang dan semua tu orang tak tahu hatta sahabat Nabi Sina pun tak tahu, orang tak tahu. dia tahu Nabi dengan Huzaifah bin Aliman. Dan 17 orang itu kalau berlaku kematian, Nabi SAW tidak akan menunaikan solat jenazah dia. Hanya satulah kan, tertunai solat terlebih dahulu lah. Kan. Kemudian bawa tu Quran tegur Nabi SAW iaitu Allah bin Ubaid bin Salul. Bapak munafik lah. Ha, yang tu je Nabi menunaikan solat. Itu pun selepas daripada itu Allah Ta'ala tu Quran tegur Nabi SAW. Kan kita tengok Sina bin Al-Khattab r.a ni disebabkan Nabi SAW ada bagi tahu kepada Huzaifah bin Aliman nak 17 orang munafik di Madinah dan semua orang tak tahu ketika Nabi dengan Huzaifah maka di situ tu Sayyidina Umar ni selalu memerhatikan uh, kepada Huzaifah bin Al-Aman dia tengok Huzaifah pergi tak uh, menunaikan solat jenazah kalau orang tu mati kan kalau Uzaifa pergi, ha, maka Senomar pun pergi. Kalau Uzaifa tak pergi, um, Senomar tak pergilah. Kan? Ha, sebab itu orang munafik yang diberi, diberitahu oleh Allah Ta'ala kepada Nabi secara wahyu dan makluman itu diberitahu oleh Nabi kepada Uzaifa bin Al-Yaman. Macam kita ni tak ada lah. Kita tak tahu siapa orang munafik, kita tak tahu. Kan? Kita tak tahu. Eh? Kan? Jadi tak bolehlah kita nak hukum. Orang tu munafik, orang munafik jangan. Eh? jangan. Itu antara perkara yang dilarang dalam hadis Nabi Sallam ni adalah uh, ini lam umar an unqiba ma fi qulubinnas kata nabi sallam aku dilarang daripada mengorek apa yang ada di dalam hati manusia munafik tak munafik ni adalah isu dalam hati manusia maka kita tak perlulah nak korek apa yang ada dalam hati manusia berdiri di kubur orang munafiklah eh uh, apa kata Imam Badruddin alai ni dia kata uh, tidak haram bagi ahli keluarga yang muslim untuk berdiri di atas kubur orang kafir bagi tujuan menguruskan jenazah dan membaiki kubur ini adalah pendapat yang diamalkan oleh para ulama kalau kita tengok um, apa hukum kalau contoh ada ahli keluarga kita ni yang bukan Islam dia mati Lepas tu kita ni pergi ke tepi kubur dia. Kita tengok orang, orang urus jenazah kubur ahli keluarga kita lah. Kan? Uh, Imam Batruddin Alaini bagitahu dalam kitab dia, Om Tatul Qari ni, dia kata boleh. Kadang-kadang uh, berlaku di kalangan kita. Uh, mak bapak dia bukan Islam. Anak masih Islam. Jadi bila anak masih Islam ni, Makanya bapak ni meninggal. Jadi anak ni nak pergi kat kubur bapak. pergi ke TV kubur tengok kubur bapak tu kan. Ha, mayat bapak diuruskan tu. yang tu tu boleh ke tidak? Ha, tu satu persoalan kan. yang ni mengikut apa yang disebut oleh al Imam Badruddin Al-Aini boleh. Dan hukumnya adalah Boleh. Ni kata Imam Badruddin Al-Aini. Yang dikata inilah pendapat yang diamalkan di oleh para ulama. itulah lama amalkan yang inilah. Ni kata Imam Badruddin Al-Aini. Okey kenapa dia boleh kata boleh tu? ni, ini menarik ni Imam Imam Hadis ulama-ulama hadis ni bila dia mengatakan boleh tak boleh ni mesti ada dalil dia. Ya, dalil dia kata yang pertamanya adalah Nabi SAW pernah memerintahkan Ali bin Abi Talib untuk mengurus jenazah bapa dia sendiri Itu Abu Talib. Abu Talib, Abu Talib ni mati sebagai tidak muslim. Jadi Nabi SAW suruh Ali urus jenazah bapa dia sendiri. Walhal bapa dia tidak beragama Islam. Ha, jadi di situlah menjadi dalil kalaulah ada orang bukan Islam meninggal kita ni pula ahli keluarga lepas tu urus jenazah kita ber berdiri di tepi kubur uh, orang kafir tadi. Ha, ah, ahli keluarga kita tadi yang bukan Islam tadi. Dia di tepi kubur itu dibolehkan. Eh, ini kata Imam Batuluddin al ini. Yang keduanya menurut Ibn Abbas. Eh, Ibn Abbas. Anak yang Muslim dibolehkan mengiringi jenazah bapaknya yang bukan Islam dan membantu menguruskan pemakaman sebagai tanda tanggungjawab seorang anak. Ha, Ibn Abbas bagi tahu tanggungjawab seorang anak dan bapak ni antaranya adalah kena urus jenazah bapa tu tiba-tiba bapa tidak beragama Islam boleh tak nak pergi urus? boleh eh, walaupun tidak beragama Islam bapa tu eh ha uh, tu kata ibn abbas radiyallahu uh, ha tu dalil yang kedua okey dalil yang ketiga para sahabat Nabi pernah mengiringi jenazah ibu al-haris eh, ada seorang sahabat ni namanya al-haris mak dia tu uh, nasrani mak dia bukan Islam mak dia agama Kristian eh nasrani jadi uh, bila kematian ibu kepada al-haris ni uh, sahabat Nabi ni pergi iring jenazah bapak dia tu mak yang yang tidak beragama Islam tu lah ha uh, tu uh, dalil yang ketiga yang dihujahkan oleh imam Badruddin al-aini dalam kitab Qumdatul Qari berkenaan dengan boleh ketidak uh, seorang anak untuk uh, berdiri di tepi kubur yang mak bapak dia tidak beragama Islam sebagai contoh eh. Nah, ha, itu hukum lah. Okey, uh, yang tu kita sebut berkenaan dengan orang kafir yang dah mati lah. Okey, macam mana pula kalau kita doakan kepada orang kafir yang masih hidup? Orang kafir hidup lagi, lepas tu kita doa kepada dia. tadi ha, kita doa kepada orang kafir yang dah mati. Dan dalam Al-Quran, Allah Ta'ala kaitkan dengan ma ta'abadah. La tusalli ala ahdim minhum ma ta'abadah. Mata. Abada. A. Mata, Mata ni telah matilah. Man, ha, jangan kamu menaikkan solat ke atas mayat orang munafik ma ta'abadah. Yang telah matilah ia, hal badan. Sampai bila-bila tak boleh. Ha, jadi ayat tu ada kaitkan dengan mata mati. Okay, macam mana pula kalau kita doakan kepada orang kafir yang masih hidup? Itu ha, soalan dia. Sebab Quran tu sebut mata mati. Dan hidup tak disebut pula dalam Al-Quran tu kan. Jadi kata Imam Badruddin Al-A'ini, dia kata dibolehkan mendoakan sesiapa sahaja dari kalangan orang kafir yang diharapkan akan kembali kepada hidayah selagi ia masih hidup. Ha, kalau masih hidup boleh. Kan? Kita doa untuk orang kafir yang masih hidup. Kan? Doa Allah Ta'ala ampun dosa. Itu boleh tu. Itu memang dibolehkan. Jika dia masih hidup. Yang tak boleh tu apabila sudah mati. Yang Nabi Salam bila berjumpa dengan orang munafik dan orang Yahudi. Baginda selalu akan kata, Ya hadikumullah wa yusliq Kan? Imam Badruddin Alaini kata, menjadi satu kebiasaan kepada Nabi Salam Nabi Salam ni kalau jumpa orang munafik ke, orang munafik, orang Yahudi ke, orang kafir ke. Nabi Salam ni lazim sangat sebut, Ya hadikumullah wa yusliq Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi hidayah kepada kamu dan juga memperbaiki keadaan kamu. Ini ha, amalan yang dilakukan oleh Nabi Wasallam. Ha, kata Imam Badruddin Al-Aini di situ menjadi dalil mendoakan kepada orang bukan Islam yang masih tu boleh. ini nah, kata Imam Badruddin Al-Aini eh. Ya. Yang seterusnya hmm, hikmah Nabi SAW memohon ampun untuk orang munafik. Ini satu benda lah. Dalam kes Allah bin Ubay bin Salul, Nabi SAW dihalang oleh Sayyidina Umar di peringkat awal daripada menunaikan solat jenazah kepada Allah bin Ubay bin Salul si bapa munafik. Itu asal je kan. Tapi Nabi SAW ada bagi tahu Nabi kata ini khujirtu aku ni beri pilihan And aku diberi pilihan uh, Kalau Sebab dalam Quran kata Sama ada kamu istighfar kepada orang munafik ke Ataupun kamu tidak istighfarkan kepada orang munafik ke Allah Ta'ala uh, Tidak ampun dosa dia Jadi situ sama ada Kamu istighfarkan ke Ataupun tidak istighfarkan Jadi ada pilihan Maka Nabi Salam berkata Ini khuyir tu Aku diberi pilihan Kata Nabi Salam kepada Senaumat lah kan Uh, cuma dalam ayat itu ada sambungan. Kan? Kalau kamu istighfarkan kepada mereka 70 kali pun Allah Ta'ala tak ampun dosa mereka. Maka Nabi SAW pun uh, nak istighfarkan kepada Allah bin Ubay bin Salul lebih 70 kali. Minta supaya Allah Ta'ala ampun dosa Allah bin Ubay bin Salul. di peringkat awal tu Nabi istighfarkan juga kepada Allah bin Ubay bin Salul lebih 70 kali. Di situ kita akan nampak ya? ada satu sikap baik yang ada pada Nabi SAW. Iaitu Nabi ni mempunyai sifat diplomasi yang tinggi juga. Eh. Kan? Kan Nabi SAW ni uh, tetap juga nak minta supaya Allah Ta'ala ampun dosa Allah bin Ubay bin Salul. Cuma ni selepas daripada tu Allah Ta'ala tegur Nabi. Itu je lah kan uh, Allah Taala tegur Nabi Sallam yang Allah Taala uh, iaitu dalam ayat yang ke-80 surah At-Taubah surah ke-9 sebenarnya bukan isu 70 kali ataupun tidak isunya adalah banyak tu kan uh, sama ada kamu uh, apa kalau kamu istighfar kepada mereka 70 kali pun Allah Taala tak akan dosa dia bukan isu 70 tu isunya banyak kan macam kita ni kadang kita pergi kedai kita beli barang berapa harga barang ni makcik dia kata RM5 oh minta kurang tak boleh ke makcik dia kata, dia kata tak boleh dik kata alah minta lah kurang tak boleh dik alah minta lah kurang tak boleh dik Minta lah kurang. Asyik Allah berapa ribu kali nak bagi tahu. Pada baru tiga kali. Ha, antara disebut berapa berapa ribu kali. Ha, dia nak gambarkan banyak kan. Maka demikian juga bila Quran kata kamu istighfarkan kepada orang munafik itu 70 kali pun Tuhan tak ampun dosa. Dia bukan isu 70 tu. Isunya adalah banyak tu. Banyak macam mana pun Tuhan tetap tidak akan ampun dosa orang munafik. Itu maksud dia. Gitu. Tapi um, secara dasarnya Nabi ni ada diplomasi. Dia tinggi diplomasi Nabi Sallam. Tetap juga berharap supaya Allah Ta'ala ampun dosa. Allah bin Uba bin Salam. Gitu. Padahal Sin tu dah sebut banyak dah kepada Nabi Sallam. Allah rabi ingat balik kejahatan yang dilakukan. Apa dia tak kata pada kamu, apa dia tak kata pada Islam. Begini, begini, begini. Sin Omar beritahu tu kan. Dalam matan hari yang kita baca tadi lah. Itu. Itu antara benda lah yang kita boleh belajar daripada uh, sikap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yang agak diplomasi tinggi. Dan lain kita boleh ambil daripada hadis ni. Imam Badrulin Al-Aini kata yang pertamanya adalah kejujuran penasihat. Seorang penasihat atau menteri yang jujur tidak berdosa untuk menyatakan pendapat yang berbeza dengan pemimpinnya asalkan niatnya adalah untuk kebaikan. Kan dalam kes tadi kan kita ada sebut Nabi SAW nak menunaikan solat Allah bin Ubay bin Salul tetapi datang Umar bin Al-Khattab. Dia kata, eh, bukankah Allah Ta'ala larang kamu daripada menunaikan solat kepada orang munafik? Ha, maksudnya, Sayyidina Umar tu ditegur Nabi SAW. Maka di sini Imam Badruddin Al-Aini kata, antara pengajaran yang kita boleh ambil betapa jujurnya Sayyidina Umar bin Al-Khattab dan dia ni tidak takut untuk menegur Nabi SAW pemimpin lah. Kalau ni sebab pemimpin dengan orang rakyat, rakyat tegur pemimpin lah. Eh, dalam kes Nabi ni, uh, Nabi dengan Umar bin Al-Khattab sebagai ayat, Nabi sebagai pemimpin. Kata Imam Badruddin Al-A'ini. Yang kedua adalah sifat pemimpin yang baik pula. Eh? Uh, jadi Umar ni dia pergi tegur. Cuma Nabi ni pula dia baik. Sifat pemimpin tidak sepatutnya berburuk sangka atau marah apabila ditegur oleh orang bawahannya yang dipercayai istihadnya. Jadi Imam Badruddin Al-A'ini gambarkan, Nabi Salam ni pun dia tak marah. Dia tak ada buruk sangka kepada Sena Umar. Tak ada. Dan dia tidak begitu sikap nabi sebagai pemimpin tu baiklah kan dengan pengikut dia kan dalam konteks hadis ni merujuk kepada Saidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Dalam lain yang kita boleh ambil pengajaran daripada hadis ni Imam Badruddin Al-Aini kata Nabi SAW menunjukkan contoh kepimpinan yang paling agung dengan bersifat sabar. Tidak menegur kekasaran bahasa Umar dan malah menerima kebenaran dalam pendapat Umar tersebut. Hari dalam cerita ni, Nabi SAW ni dia tak ada nak pergi marah Umar pun tak ada. Dia senyum je kan? Kita baca tadi. Bila Umar sebut kepada Nabi SAW tu, masa tu tu Nabi senyum. Fata bahasa sama Rasulullah SAW. Nabi senyum je kan? Jadi maksudnya ketinggian sabar. Nabi ni ada mengikut-mengikut yang keras, kasar-kasar ni. Nabi okey je kan? Eh, Nabi tak ada nak bagi maki nak pun tak ada. tadi. Itu bukan Nabi SAW. Okey, hari kita baca ni adalah hadis sahih riwayat Imam Al-Bukhari dan turut sama meriwayatkan hadis ni beberapa imam antaranya Imam Muhammad bin Hanbal Imam At-Tirmizi, Imam An-Nasai dan hadis ni ada syawahid yang mana syawahid ni datang daripada dua sahabat Nabi yang pertama Jabir bin Abdullah, yang kedua adalah Abdullah bin Omar radhiyallahu anhum ajma'in. Cuma ni pada jalur Jabir bin Abdullah saja dhaif, tetapi dalam jalur Abdullah bin Omar adalah sahih. Ada disebut di dalam banyak tempat, dalam Bukhari pun ada tiga tempat, dalam Muslim ada dua tempat, uh, dalam Ibnu Majah ada satu tempat dalam Ahmad satu tempat dalam Nasai satu tempat dalam Tirmizi satu tempat. Ha, maksudnya banyaklah hadis ni. Ha, jadi hadis ni adalah sahih dan kita boleh ambil pengajaran daripada hadis ni dan kita boleh amalkan eh? insyaallah wallahu taala alam wallahu alam ala. okey kita tengok soalan daripada kawan-kawan kita ada tak siapa nak tanya soalan kita cuba jawab sekadar yang kita mampu lah insyaallah